Assalamualaikum dan selamat datang ke program bual bicara kita pada hari ini. Pada kesempatan kali ini kita akan berbincang sebentar sedikit mengenai pindaan Akta harta pusaka kecil pembahagian 1955 Akta 98. Yang mana adalah satu topik yang sangat penting bagi masyarakat kita pada hari ini. Untuk membincangkan perkara ini kami menjemput Penolong Pengarah Bahagian Pembahagian Pusaka Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian Persekutuan Puan Syahida binti Abdul Samad yang akan memberikan penjelasan yang lebih mendalam berkenaan pindaan Akta 98 ini. Terima kasih Puan Syahida kerana sudi hadir ke program Buat Bicara kita pada hari ini Puan ya. Eh? Terima kasih Encik Azizul kerana menjemput saya. Saya sebenarnya amat berbesar hati okay, dapat berkongsi sedikit maklumat lah tentang binaan atas Harta pusaka kecil ni yang saya rasakan dia amat relevan dalam kehidupan masyarakat kita kini. Baik, terima kasih Puan. Untuk permulaan. Puan boleh terangkan secara sebesar sedikit lah tentang Akta Harta Pusaka Kecil Pembahagian 1955 ni. Okey, boleh Encik Azizul. Kalau ikutkan akta Harta Pusaka Kecil ni, dia merupakan satu akta yang lama lah. Mm. Sebab dia di, dia dimulai dengan tahun 1955. Mm -hmm. Okey, akta ni adalah suatu akta yang diwujudkan untuk pembahagian harta pusaka kecil melibatkan seorang si mati dan apa-apa perkara yang bersampingan dengannya. Mm hmm. Akta ini telah digubal pada tahun 1955 iaitu melalui Ordinan harta pusaka kecil iaitu pembahagian nombor 34 1955 mm -hmm. dan ia mula dikenali sebagai Akta 98 iaitu uh, pada tahun 1972 dan ber berkuat kuasa dekat sebenarnya Malaysia mulai 1 November 1972 right. Okay akta ni bertujuan sebenarnya bagi menguruskan pembahagian harta pusaka milik orang yang telah meninggal dunia khususnya tanpa meninggalkan sebarang wasiat lepaskan si mati yang bukan mengikut agama Islam mm -hmm. untuk makluman cik Azizullah mm -hmm. bidang kuasa akta ini kini adalah tidak melebihi 5 juta ringgit secara total right. iaitu melibatkan harta tak alih dan harta alih seseorang si mati. Mm -hmm. Tindakan yang saya namakan ini dinamakan sebagai uh, pewarisan mm -hmm. yang mana ianya adalah selaras dengan perlembagaan persekutuan di bawah jadual ke-9 senarai 1 perenggaraan 4 dalam kurungan I dan juga kurungan 2 Roman mm. okay, Selama lebihlah 50 tahun pelaksanaan Akta 98 ini Pengurusan Pembagian Harta Pusaka di Malaysia berfokus kepada memberikan kemudahan kepada rakyat mm -hmm. Dalam urusan perundangan pertukaran hak milik harta si mati kepada waris dan orang berpentingan dengan mudah dan murah mm -hmm. Okey, Dalam tempoh ni kita terpaksa akui lah Terdapat banyak perubahan yang berlaku Dan antaranya aa, ada terdapat beberapa perkara yang tidak dapat ditangani dengan isu perundangan lah. mm -hmm. Jadi justru itu kita telah buat kajian secara mendalam tentang data ini jadi kita dapati terdapatnya keperluan untuk membuat pindaan terhadapnya agar memastikan dia kekal relevan dan dapat meneruskan perkhidmatan yang lebih optimum kepada rakyat. Okey, baik puan. Jadi sebelum kita ke perincian pindaan akta 98 yang terkini ya puan ya. Boleh tak puan terangkan secara ringkas tentang sejarah pindaan takat nilaian yang ada pada akta 98 ni puan? Okey, selama akta 98 ni ditubuhkan atau diwujudkan, mm -hmm. ia telah mengalami tujuh kali lah pindaan besar okay, menyebabkan baik. peningkatan nilaian bidang kuasa dia. Okey, dia bermula daripada ordinan harta pusaka kecil iaitu pembahagian 95 mm -hmm. iaitu berkuasa pada 27 hari bulan 6 1955. Ketika mm -hmm. tu bidang kuasa kita tak setinggi sekarang lah hmm. iaitu dia setakat 5,000 dolar sahaja, ketika Do tu, lah, ya mata ketika, mata wang ketika tu dipanggil dolar lagi, hmm, masa baik. tu kita tak panggil lagi ringgit Malaysia, hmm. ok seterusnya selepas uh, original atai itu dia dipindah kali pertama iaitu pada adan buka kuasa pada 30 Haribulan 5, 1959 hmm. daripada 5 dolar kita naikkan dia kepada 10,000 dolar, 5,000 dolar kepada 10,000 dolar, seterusnya pindahan kedua iaitu buka kuasa pada 23 Haribulan 6, 1972 daripada $10,000 ribu dolar kita naikkan kepada $25,000 ribu dolar ok pindaan kali ketiga uh, berkuat kuasa pada 10 Haribulan 6 1977 yang ni waktu ni kita dah tukar ringgit kita maksudnya kita mata wang kita daripada uh -huh. dolar kepada ringgit Malaysia uh -huh. iaitu daripada $25,000 ribu dolar kepada 50 ribu uh ringgit -huh. ok iaitu adalah ketika itu nilaian takat nilaian yang bidang kuasa hakta terbesar ke kecil lah uh -huh. seterusnya pindaan keempat mungkin ketika itu kita dah rasa ada relevansi untuk uh, peningkatan bilang uh, kuasa takat nilaian jadi kita buat pindaan pada kali keempat yang buat kuasa pada 18.10.979 daripada RM50,000 kita naikkan kepada RM300,000 yeah. ok pindaan ke-50 berkuasa pada pada 11.1.989 dengan peningkatan daripada RM300,000 kepada RM600,000 mm -hmm. ok pindaan ke enam pula iaitu pindaan sebelum pindaan yang terkini ni iaitu berkuat kuasa pada 11.9.2009 Iaitu ketika tu kita naik daripada RM600,000 kepada RM2,000,000 Ok, last kali iaitu baru sahaja kuat kuasa Encik Azizul mm -hmm. tahun lepas Iaitu pada 15-7-2024 mm -hmm. Daripada RM2,000,000 kita naikkan kepada RM5,000,000 yang ni agak istimewa kerana kita tidak lagi berpaksikan kepada harta tak alih semata-mata. Okay, Maksudnya, orang awam boleh memohon kepada pihak JKPTG jika hanya mempunyai harta alih sahaja. Okey, baik. Jadi okay. keseluruhan pindaan tu tujuh kali dah lah ya Puan? Ah, ya, buat okay. masa ini ya. Selain daripada peningkatan bidang kuasa pusat kecil, apakah... Perubahan utama yang terkandung dalam pindaan akta terkini Saya dimaklumkan akta ini dikenali sebagai Akta E1643, ya ni? Ya betul Itu adalah nombor ataupun nama yang diberikan oleh oh. pihak Jabatan Peguam Negara lah uh -uh. Okey, dalam yang pindaan kali ini Kita merangkumi ada beberapa perkara Iaitu salah satunya satu bahagian baru uh -huh. Okey, tiga seksyen baru diwujudkan 18 seksyen sedia ada dipinda Ataupun ditambah baik lah uh -huh. Dengan kata nama lain Okey, satu seksyen diganti Dan satu jadual diganti Pindaan kali ini yang kita angkat kepada parlimen mm -hmm. kita war warkankan adalah melibatkan empat skop utama mm -hmm. iaitu salah satunya uh, antaranya, iaitu mewujudkan tafsiran dan peruntukan baru yang meliputi bidang kuasa bagi penyelesaian harta pusaka kecil yang lebih meluas mm -hmm. kedua membaiki struktur tadbir urus pengurusan permohonan harta pusaka kecil melalui kaedah perundangan mm -hmm. ketiga memberi pilihan kepada rakyat dalam mengukurkan petisyen bagan serta memperkenalkan peruntukan-peruntukan baru yang dapat memendekkan tempoh masa penyelesaian harta pusaka kecil mm -hmm. dan yang terakhir adalah mengadakan peruntukan mengumpulkan petisyen secara elektronik serta menambah baik peruntukan-peruntukan kecil sedia ada bagi mengemaskan pengurusan harta pusaka kecil itu lagi. Okey. Untuk skop pertama mengenai mewujudkan tafsiran dan peruntukan baru yang meliputi bidang kuasa bagi penyelesaian harta pusaka kecil yang lebih meluas, boleh puan terangkan dengan lebih terperinci perkenaan ini? Okey yang bagi skop ini uh, antaranya dia merangkumi salah satunya iaitu pertukaran nama mm. gelaran uh, pejabat tanah mm -hmm. Okey sebelum ni uh, pegawai-pegawai yang membuat harta pusaka kecil ni dia digelar sebagai ah uh, pentadbitanah. Mm -hmm. Jadi bila kita buat pindaan ni kita nak ada orang kata rebrand nama kita sendiri. Oh. Jadi selepas ini mereka ni dikenali sebagai pegawai pembahagian harta pusaka. Okey lantikan ni diberikan oleh uh, akan dilantik oleh Yang Berhormat Menteri. Mm -hmm. Okey dan dia akan disiarkan melalui Wartaulah mm -hmm. oleh PNB mm -hmm. okay, Selain tu kita uh, Dalam skop ni juga kita membuat peningkatan Peluasan bidang kuasa harta berseraka kecil tu mm -hmm. Macam saya maklumkan sebelum ni Peningkatan bernilai takat nilai yang tadi mm -hmm. tu iaitu daripada 2 juta kita naikkan kepada 5 juta mm. 5 juta okay. ni pun setelah kita uh, banyak konsultasi atau pemegang taruh yang kita dapat mm. atau uh, feedback lah mm. maksudnya respon yang mengatakan bahawa nilai tanah sekarang ni makin tinggi Baik. jadi uh, satu perkara yang wajarlah untuk ditingkatkan bagi memenuhi keperluan rakyat ketika mm. ini Okey, tu permohonan kali ini juga tidak berpaksikan Macam saya kata tidak berpaksikan kepada harta tak alih semata-mata. Dia mm -hmm. boleh gabungan antara harta tak alih dan harta alih, harta tak alih saja atau harta alih sahaja mm -hmm. Okey, jadi a uh, tertakluk kepada a uh, seseorang si mati itu apa harta yang mereka tinggalkan lah right. Selain itu kami juga uh, uh, ada juga ditambah baik dalam skop tersebut adalah mengenai kuasa mendengar petition. Mm -hmm. Petition sekali uh, kali ini tidak, boleh didengar di mana jua ia dikemukakan dalam negeri tersebut Dengan syarat harta tersebut ada di dalam negeri itu hmm, Okey okay. Sebab sebelum ini kalau Encik Azizul perasan Melibatkan harta pusaka ni, Dia hanya tertakluk kepada daerah atau mukim hmm, Dan dia merujuk betul. kepada harta tak alih si Mati itu hmm. Jadi memandangkan kita dah ada harta alih Jadi kita buka kepada uh, perkara itu hmm. Tetapi hanya subjek kepada si Mati mesti meninggalkan harta di dalam negeri tersebut Okey, jadi Uh, pejabat atau negeri mana yang menerima petition yang dikemukakan tersebut mempunyai kuasa lah dari uh. segi orang kata apa bilang kuasa eksklusif untuk mendengar bagi harta pusaka mati itu dan seterusnya jika ada mm. ok selain itu kita juga masukkan peranan uh, mengenai majlis agama Islam negeri sebelum ni Majlis Agama Islam Negeri ni Tak ada dalam mata ni hmm. Jadi kita masukkan dia Peranan dia Iaitu dia boleh menjadi Sebagai petisyen Pempetisyen Dan juga pemohon Pada masa sama Dia juga boleh memasukkan Petisyen bagi kematian seseorang Dalam tempoh 6 bulan Iaitu menggantikan Peranan penghulu Dan juga pegawai penempatan hmm. Okey Dia juga boleh menjadi pentadbir kepada Harta pusaka semati. Dia juga boleh menjadi pemegang amanah Seperti ARP hmm. Amanah Raya Berhad ya, hmm. Bagi waris sebelum dewasa Waris tidak sempurna akal Dan juga waris hilang Tapi uh, Nak dimaklumkan lah kepada Encik Azizul Bahawa pemakaian majlis ni Dia tak sewenang-wenangnya Maksudnya terus Kuat kuasa lah Selepas hmm. kita Kuat kuasa Atau kita pada 15-7-2024 tu Baik. Sebab dia tertaluk Kepada uh, pihak Kelulusan pihak Perkuasa negeri Dan ianya perlu Dikuartakan Jadi oh. mungkin Setiap pemakaian Di negeri-negeri Adalah berbeza hmm. Tertaluk kepada Orang kata readiness Oleh majlis agama Islam negeri Itu sendiri hmm. okay, Selain itu Kami wujudkan juga Tentang mengenai uh, Sahabat wakil okay, Sahabat wakil ni Dia boleh menjadi Pembatasan atau pemohon Lantikan sahabat wakil ni aa, Sebagai petition atau pemohon ni Dia dihususkan aa, kepada aa, aa, Kepada pesakit Pesakit ni telah ditafsirkan Di, di bawah seksyen 2 Atau, atau pesakit kecil Iaitu aa, dia merupakan waris yang tunggal waras akal fikiran Namun mempunyai penyakit atau keceraian serius Okay, orang kata lain backridden lah dan tidak <coughs> boleh hadir dalam proses ini di bawah atas mm -hmm. Okey, selanjutnya lantikan uh, sahabat wakil ni dia hanya boleh dibuat melalui satu proses inquiry yang mm -hmm. telah diwujudkan di bawah atas terbesar ke lah Okey seterusnya antara lain pula iaitu lantikan pentadbir pendeta light Okey pendeta light ni sebenarnya Encik Azizul itu bahasa latin ya Okey <laughs> okay. uh, dia maksudnya adalah pentadbir sementara sebenarnya oh, Okey sebelum satu keputusan final dikeluarkan mengenai mm -hmm. harta si mati itu mm -hmm. Jadi proses dia tu sama juga macam mana lantikan sahabat wakil Dia akan melalui satu proses inquiry right. Yang mana uh, ada borang khusus disediakan dah Iaitu mm -hmm. borang FA kita panggil Dan tempoh dia adalah 3 bulan daripada tarikh perintah tersebut dikeluarkan jadi siapa-siapa yang mendapat pentadbir bail panel telai ni mm -hmm. dia ada komitmen yang perlu diselesaikan mm -hmm. dalam tempoh 3 bulan iaitu selalunya yang buat masa ni kita khususkan adalah untuk mendapat info ataupun maklumat penyata tentang harta alih si mati. Oh Jadi, maksudnya validity borang FA ni hanya 3 bulan saja ya puan ya. Ya selepas ia tarikh diputuskan ataupun dikeluarkan. Oh, Jadi dia kena bersegeralah. Baik. Okey. Seterusnya kita wujudkan juga konsep majority consent a mm -hmm. uh, iaitu uh, dia terpakai untuk harta tak alih si mati je keadaan ni di mana uh, sesuatu harta tu boleh dijual okay. dengan syarat dia mendapat persetujuan 2/3 2 per 3 bahagian waris, -waris si mati termasuk mana-mana orang berkepentingan yang dapat dibuktikan untuk menjual harta tak alih si mati itulah baik. pemilikan ke harta tak alih si mati tu tidak semestinya di secara fizikal mm. ia boleh diganti dengan nilai wang dan hak waris, -waris si mati tu masih terpelihara mm, okey keadaan ni sebenarnya untuk tackle isu-isu yang banyak lah mm. sebab kita faham harta pusaka kecil ni dia adalah satu sensitivity mm. ataupun personal. Jadi waris kadang-kadang tak setuju semua perkara itu semula suara lah. Betul. Jadi ada di antara mereka berbalah sama sendiri. Jadi di, di kalangan berbalah-balah tu mungkin ini adalah satu pilihan yang kita berikan. Aa, jika orang ni nak, orang ni nak, why not aa, kita jual dan mm -hmm. manfaatkan dari segi duit tu dapat semua orang boleh dapat Faham. daripada pemilikan secara tunggal lah kepada Faham. harta tersebut mm -hmm. Okey, dan last sekali dalam skop yang Tuan Encik Azizul maklum ni dia adalah penambahan penambahan tafsiran barulah mm -hmm. dan mengemas kini tafsiran sedia ada Baik. antara tafsiran baru yang kita wujudkan iaitu yang macam saya kata tadi pesakit mm -hmm. majlis mm -hmm. aa, tafsiran harta iaitu merangkumi harta tak alih dengan harta tak alih mm -hmm. lepas tu pegawai pembagian harta pusaka yang kita rebrand daripada pentadbir tanah sebelum ni Baik. serta kita wujudkan juga presiden pembagian harta pusaka hmm. iaitu sebagai ketua kepada semua dalam mudah untuk menyedia perkara-perkara mulai harta pusaka kecil. Okey, tafsiran yang kita kemas kini pula iaitu tentang pembeli dan pegawai penilai. Okey, okay, antara pegawai penilai ni kita buka kepada penilai swasta oh. dan tidak sahaja kepada penilai kerajaan lah. Hmm. Nama ni yang kita engage adalah JPPH Baik. iaitu Jabatan Perkhidmatan dan Penilaian Harta. Uh -huh. Okey, dan seterusnya tafsiran yang kita keluarkan ada juga yang kita gugurkan, iaitu melibatkan tafsiran uh, Ketua Pengarah Tanah dan galian dan mm -hmm. juga pengarah tanah dan galian. Okey. Okay. Sebab Baik. kita rasa adalah wajar dia adalah decentralized di kepada jabatan sendiri tentang peranan-peranan mm -hmm. tersebut. Mm -hmm. Okey itu untuk adalah skop yang pertama lah mm -hmm. Cik Azizul Jadi kalau kita tengok kat sini banyak jugaklah yang perubahan dan penambahbaikan yang dibuat untuk pindahan akta kali ni yeah, Okey. Kalau macam tu bagi skop yang kedua pula mengenai memperbaiki struktur tabib urus pengurusan permohonan harta pusat kecil melalui kaedah perundangan kalau yang ini boleh puan terangkan sebe sedikit. Okey, yang ni antaranya kita uh, kita membuat satu orang kata peruntukan lah khususnya hmm. tanggungjawab petisyen atau pemohon. Kat sini pengeluaran notis boleh hanya kepada petisyen atau pemohon uh, petition, petition dengan pemohon ni mempunyai satu tanggungjawab lah okay. bagi menyampaikan notis perbicaraan kepada semua waris. Uh -huh. Okey, jadi mereka ni tak bolehlah sekadar dapat dan senyap saja. Dia orang ada responsibility memastikan waris ada atau tak ada dan menyiap, membuat sekali komitmen lah yang Baik. berkaitan. Selain itu kita membatasi kehadiran orang ramai. Uh -huh. Okey, sebab kadang-kadang uh, isu hal pusaka ni sangat personal. Okey, jadi sewajarnya kita tak naklah orang ramai tahu apa yang si Mati tinggalkan, hmm. apa hutang si Mati. Mungkin perkara-perkara itu adalah perkara yang aib kepada wari waris-waris si Mati. Okey, okay, jadi tempat di mana petisyen untuk pembahagian didengar naklah ditaksikan sebagai tempat terbuka dan awam yang mana bo aa, boleh dihadiri oleh orang ramai. Walau bagian pun, bila hmm. dikatakan membatasi ini, pegawai pembahagian harta pusaka memainkan perananlah hmm. supaya benda tu orang kata apa... Aa, segala tentang perihal mati ini hanya di dalam kelangan keluarga yang tahu jadi pegawai pegawai musaka boleh membatasilah siapa-siapa yang ingin hadir ataupun turut serta dalam perbicaraan tersebut Okey, selain itu juga dari segi tempo tempoh masa lah, rayuan Uh, dulu kalau Encik Azizul nak tahu apa-apa okay, perkara yang melibatkan terkilan mengenai perintah keputusan ataupun tidak akan dibuat oleh pegawai pemegang pusaka ni mm -hmm. Rayuan tersebut naklah dibuat melalui jabatan mm -hmm. uh, Maksudnya Encik KPTJ sendiri lah mm -hmm. Yang mana perkara ni macam tak kenalah sikit Tapi itu dulu punya style mungkin pindaan atas mm -hmm. uh, Maksudnya atas-atas yang ada lah mm -hmm. Okay So sepatutnya dia uh, kali ini kita pindah jadi dia boleh berpusat ataupun terus kepada pihak mahkamah. Hey. Okay. So rayuan bagaimana orang terkilan melibatkan perintah keputusan ini tidak lagi lah melalui JKPTG lah yang saya boleh maklumkan. Hmm. Rayuan kepada mahkamah uh, tersebut naklah dalam tempoh 30 hari dari tarikh perintah keputusan atau tindakan itu dibuat atau dilakukan sekiranya seseorang itu melebihi tempoh yang sepatutnya yang ditetapkan jadi dia kena minta kebenaran daripada pihak mahkamah lah mm -hmm. sebelum tindakan rayuan boleh dimasukkan mm -hmm. okay, jadi secara dasarnya benda ini mengurangkan sedikit beban kepada pihak-pihak pegawai pembagian pusaka lah Baik. yang mana pada masa sama kami kadang-kadang kena buat berbicara pada masa sama juga perlu menjadikan dokumen Uh, hujahan ataupun rekod rayuan kepada pihak waris. Hmm. Okay. Maksudnya selepas ni kalau ada pihak yang terkilan tu boleh terus sediakan kelengkapan dokumen-dokumen berkaitan terus direct pergi uh, mahkamah sajalah ya, untuk betul. untuk buat rayuan lah ya? Uh, dia umpama macam rayuan mahkamah sesien kepada mahkamah tinggi ah. uh, dan dia ikut, kena ikut tempoh yang telah ditetapkan lah. Baik, macam faham. saya kata tadi sekiranya melebihi tempoh tersebut mm -hmm. memang uh, pihak berkaitan kena minta kebenaran lah mm. untuk orang kata apa leave daripada pihak mahkamah untuk extend tempoh oh, tersebut untuk faham. bagi rayuan Baik, baik. Okey jadi untuk skop yang kedua ni kita jelas dah lah. Yeah? Ya. Yeah. Dan kemudian untuk skop yang ketiga, memberi pilihan kepada rakyat dalam mengemukakan petisyen pembahagian serta eh uh, petisyen pembahagian serta memperkenalkan peruntukan-peruntukan baru yang dapat memendekkan tempoh masa penyelesaian harta pusaka kecil. Kalau yang skop ketiga ni pun macam mana? Okey, yang bagi skop ke ketiga ni mm -hmm. antaranya kita wujudkan penilai swasta. Eh. Okey, macam saya kata dulu kita dulu berpaksikan hanya melibatkan penilai kerajaan mm -hmm. iaitu daripada JPPH lah. Mm -hmm. Kali ni kita open, kita bagi satu ruang ataupun pilihan kepada orang awam khususnya untuk orang kata uh, engage ataupun a uh, layas dengan penilai swasta hmm. Okey, nilaian terbuka kepada uh, penilai swasta ni, hmm. maksudnya tertakluk kepada pihak waris, Baik. sama ada dia dapat kemungkakan uh, dan sebolehnya sebelum permohonan dimasukkan lah hmm. jadi pegawai pemegang pusaka dekat sini dia mempunyai kuasa untuk membuat pertimbangan, sama hmm. ada nak gunakan nilaian yang manalah, yang orang kata the best kepada harta pusaka si mati ketika tu selain itu, kita wujudkan juga ST, kalau uh, itu nama shock form dia lah, hmm. ST hmm. ni adalah summary distribution, okay. kata nama basi layu dia adalah pembahagian teruslah mm -hmm. itu bagi kes-kes yang pembahagian terus ni dia hanya berfokus kepada harta alih saja mm -hmm. iaitu bawah nilaian 600000 iaitu sama ada melibatkan proseding ketika a uh, petition pertama kali atau permohonan berikutnya lah untuk mm -hmm. kali kedua dan seterusnya. Okey. Jadi pada pembahagian terus ni juga kita a uh, memudahkan rakyat juga. Dia juga boleh dibuat untuk tindakan membatalkan mega amanah yang mana telah mencapai umur dewasa. Okey, dalam permohonan berikutnya lah. Mm -hmm. Okey, pembahagian terus ni sebenarnya ada uh, dia satu prosedur baru. Kita memang baru wujudkan. Mm. Dia dikatakan sebagai fast track lah kepada oh. orang awam sebenarnya. Sebab dia tak melalui proses yang orang kata agak kompleks ataupun belaya sikit uh -uh. Ya, itu pergi kepada perbicaraan penuh hmm. jadi siapa-siapa yang memenuhi requirement tersebut, pegawai pembagian harta pusaka akan memilih uh, filter lah permohonan tu hmm. dan seterusnya akan membuat tindakan summary distribution ni, hmm. pembagian terusnya jika uh, permohonan tu layak untuk kepada uh, kepada tindakan tersebut lah kiranya permohonan summary distribution ni akan lebih cepat ke macam mana puan? Uh, se- itu yang digambarkan okay. lah <laughs> <laughs> Dia memang akan dikatakan fast track lah uh -huh. Jadi selalunya dia tidak memerlukan kehadiran orang ramai okay. Okay, Dia hanya memerlukan kehadiran Hanya petition atau petition Dan -petition, uh, petition atau pemohon. Uh -huh. Dan kehadiran pem petition pemohon ni Dia akan ada certain-certain document Yang perlu di-fulfill oleh mereka lah okay. Jadi Baik. once everything is complete uh -huh. Dan memang semuanya teratur Memang orang akan mereka-mereka uh, ni akan senang orang kata pun tidak menunggu masa yang lama lah untuk mendapat perintah pembahagian ah. tu sebenarnya ok lagi satu kalau dekat bawah skop ni adalah pembetulan lah di mana okay. uh, melibatkan perintah pusaka yang ni macam uh, ini sekiranya berbangkit daripada ada terdapatnya uh, kekilafan yang orang kata pun Uh, macam typo Macam ha, tu Macam tu jelah gitu ha, ha. jelah Tapi kita tambah baik oh. Benda ni sebelum ni dah ada dah baik. Tapi uh, cuba kali ni Pindaan ni kita tambah baik je sahaja Itu mm -hmm. ha, antaranya Untuk bawah skop ni Macam okay Okey okay, baik Puan Jadi untuk skop pindaan yang terakhir Skop yang keempat Yang mana mengadakan peruntukan pem Pengemukaan petition secara elektronik Serta menambah baik Peruntukan-peruntukan kecil sedia ada Bagi memperkemas pengurusan harta pusaka kecil Yang skop keempat ni Kalau boleh Puan jelaskan sikit Okey, ini antaranya adalah melibatkan kuasa menteri. Mm -hmm. Okey, di dalam atas lah. Mm -hmm. Jadi kita senterkan tentang kuasa menteri ni, kita perincikan atau perjelaskan tentangnya. Baik. Antaranya penebatan penetapan tarikh kuat kuasa atas maupun peraturan-peraturan uh, harta pusaka kecil lah. Uh -huh. uh, sekiranya terdapat pindaan yang kita buat dan lagi kita membuat lantikan presiden pembagian harta pusaka. Uh -huh. okay, kita ada juga membuat uh, lantikan pegawai pembagian harta pusaka uh -huh. uh, termasuklah timbalan presiden serta penetapan dari tarikh kuat kuasa peranan majlis melalui warta. Uh -huh. Yang tu tentang isu-isu melibatkan kuasa menteri lah. Uh -huh. okay, selain tu kita pertukaran iaitu peranan KPTG yang saya kata dengan PTG tu. Uh -huh. uh, okay, kita tu kepada presiden pembahagian harta pusaka yang ni lebih orang kata apa lebih faham lah sebab mm -hmm. isu dia macam saya kata dengan Cik Azizul, harta pusaka ni lebih seboleh-bolehnya biarlah dia ni aa, orang kata diuruskan sepenuhnya oleh pihak jabatan dan okay. tidak bersahabitan dengan pihak yang lain mm -hmm. nak sebab kadang-kadang orang lain ni dia tidak memahami orang kata proses kerja tu sebenar. Okay. Jadi kita senterkan semuanya kepada presiden pembahagian harta pusaka apa-apa mm -hmm. arahan tentang penukaran bidang kuasa eksklusif ke mm -hmm. pindah file ke whatsoever memang presiden yang akan bagi kata putus mm -hmm. selepas ini, jadi dia tidak melibatkan agensi-agensi yang tidak berkaitan lah mm -hmm. ok, itu satu part lah So buat masa ni Kalau macam Encik Azizul kata Untuk skop tu hanya dua perkara Yang orang kata agak major lah Yang mm -hmm. kita pindah Itu mm -hmm. ha, sajalah untuk skop tu Jadi lepas kita dengar uh, Empat skop yang Puan cerita tadi Dapatlah kita simpulkan bahawa Kali ni punya pindaan Dia agak agak besar jugalah eh? Agak major lah pindaan, pindaannya tu yeah. Selain daripada peningkatan bidang kuasa Yang daripada 2 juta Pergi 5 juta Saya anggarkan memang sangat besar jugalah Perubahan kepada nilaian bidang kuasa tu kan Ya yeah, Encik Azizul sebab kalau compare dengan pindaan-pindaan sebelum ni ini adalah yang paling major lah mm -mm. berbanding dengan yang sebelumnya sebab selain dengan pindaan akta tu mm -mm. kita bersabit juga dengan pindaan subsidi dia iaitu peraturan-peraturan oh. di bawah dia uh -huh. kita kalau nak ikutkan akta harta pusaka kecil ni dia ada dua subsidi di bawahnya subsidiari dia okay. iaitu salah satunya tentang yang tu pemanjangan kuasa dekat labuan mm -mm. satu lagi adalah peraturan-peraturan harta pusaka kecil pemanjangan 95 okay. kalau Encik Azizo tengok dari segi borang pada uh, borang-borang berkanun atau borang-borang yang digunakan dalam proses kerja untuk atas atah at kuasa kecil ni mm. dia memang true orang kata semuanya ada disenaraikan di dalam peraturan-peraturan. Okay. Jadi lanjutan daripada perpindahan atas tu kita nampak perlunya satu keseragaman lah untuk mm -hmm. diselaraskan. Jadi that's why uh, selain Uh, atas tu dipindah, kita juga memindah peraturan-peraturan. Hmm. Tarikh yang saya maklumkan sebelum ni, mm -hmm. iaitu kuat kuasa pada 15 Julai 2024 mm -hmm. adalah tarikh yang sama di mana peraturan-peraturan harta pusaka kecil ni juga dikuat kuasa. Oh, kuat kuasanya uh. kira bersekalilah. Ya, betul. Baik. Pindahan tersebut. Baik. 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 Jadi, uh, puan terima kasihlah kalau macam tu atas penjelasan yang sangat mendalam dan bermanfaat ni. Tapi sebelum kita tamatkan perbincangan ni adakah puan uh, nak share lah sebarang nasihat pada siapa-siapa uh, dekat luar sana yang berdepan dengan uh, yang tengah berdepan ataupun tengah buat uh, prosedur pembahagian pusaka ni ok uh, bolehlah Encik Azizul sebab saya bolehlah ambil peluang ni mm -hmm. Okey, saya sebenarnya uh, uh, memandangkan pengalaman dekat dalam bidang harta pusaka kecil ni saya menasihatkanlah agar semua waris atau keluarga yang berkenaan mm -hmm. Okey, sentiasa mengutamakan perbincangan yang baiklah penyelesaian secara aman dalam membahagikan harta pusaka mm -mm. sebab seboleh-bolehnya sebelum suatu permohonan tu dimasukkan kepada pihak jabatan mm -mm. okay. pihak waris dah mempunyai satu gambaran harta ni nak diturunkan kepada siapa harta mm -mm. ni nak turun kepada siapa satu perbincangan yang muafakatlah mm -mm. jadi dia tidak akan orang kata memanjangkan tempoh sesuatu permohonan tu dimasukkan Baik. jadi ketika perbicaraan diadakan pada masa yang sama juga penyelesaian suatu kes tu dapat diselesaikan pada masa yang sama mm -mm. jadi waris, waris hanya menunggu pengeluaran perintah je lah. mm -mm. Jadi jadi kes tersebut tidaklah dikatakan ditangguh dan dipanggil balik semula. Hmm, Okey, jadi jika ada sebarang keraguan, nah saya memang mohon kepada pihak-pihak berkaitan ni ataupun wali waris ni merujuk kepada aa, mendapatkan nasihat atau merujuk kepada yang pakar mengenai hmm. perkara ni. Hmm. Okey, agar proses pembagian atau pusaka mereka ni akan dapat dijalankan dengan lancar hmm. Okey, seboleh-bolehnya jangan tunggu sehingga timbul masalah untuk buat perancangan kerana itu boleh menyusahkan semua pihak di kemudian hari. Di samping itu bersegera dalam buat tuntutan harta pusaka juga ada lah digalakkan. Mm -hmm. Saya menyerulah stigma ataupun tanggapan masyarakat yang menganggap anak sulung atau anak yang mempunyai kelulusan tertinggi dari segi pendidikan atau pangkat dalam kerjaya lebih penting apa tu lebih aa, terdapat keperluan atau lebih bertanggungjawab untuk membuat tuntutan harta pusaka ni termasuk isu kubur masih merah ni perlu dihapuskan mm -hmm, lah di betul, kalangan masyarakat betul, kita ni. Betul. Lanjutan kelewatan tindakan waris ni dalam membuat tuntutan harta pusaka ni aa, kononnya kadang-kadang dikatakan faktor sibuk lah mm -hmm. sehingga boleh menyebabkan berlaku berlakunya kematian berlapis. Sebab Encik Azizul kena faham, jika berlakunya kematian berlapis ni, pembahagian harta pusaka seseorang si mati tu akan menjadi semakin rumit lah. Hmm, Jadi mika. dia akan membawakan satu kepada faktor pecahan tanah yang tidak ekonomi jika diselesaikan. Hmm. Contoh, cuba Encik Azizul bayangkan satu tanah yang agak kecil, macam contohnya rumah rumah yang berkos, uh, kos rendah okay, tu, uh -huh. Okey, kita tahu square feet dia tak berapa tinggi yeah, lah betul. ataupun tak berapa besar tapi pemilikan dia sampai lebih daripada 20 penama oh. yang nak masuk ke dalam tu. Ramai Satu perkara itu. yang tidak ekonomi betul, lah. Betul, okay. betul. So pemilikan tu pun kalau Cik Azizul dapat pun rasa macam nak jual pun berapa sangat lah yang mm, akan dapat. Betul, betul. Ha, so itu antara isu-isu yang jadi masalah lah kepada masyarakat kini. Bila mm. lambat buat dia akan menjadi masalah dari segi kematian berlapis Lepas tu harta tu memang jadi harta terbiar ataupun terbekulah dan jadi mm manfaatkan sewajarnya hmm. ha, tu isu dia lah saya selalu berbangkit dekat uh, dalam dalam prosedur harta pusaka kecil hmm. ni jadi apa yang kita boleh conclude ke hari ni adalah seboleh-bolehnya percepatkan lah urusan pengurusan yeah. harta pusaka tu kan ha. sebab saya rasa tu lah betul yang macam Puan cakap tadi uh, mindset orang Melayu kita sekarang ni Ataupun hmm. orang Malaysia sekarang ni Dia lebih kepada Tanah kubur tu masih merah Dia hmm. kenapa nak urus pusaka Tapi Apa yang saya faham pula Time tu lah yang ramai Waris-waris yang ada Yang senang berbincang Betul tak Puan? Ya betul hmm. Tu yang saya saya tertarik juga Yang macam uh, uh, Saya punya senior-senior Pernah cakap hmm. kan Ok contoh kalau si Mati tu Mati uh, Meninggal hmm. Ditanam dekat kawasan Felda Tanah hmm. merah So memang dia akan forever Sampai dia memang tanah tu Warna merah je Betul-betul Jadi betul. bila pula Permohonan pusaka tu nak dibuat Betul-betul ha, Sebab memang tak tukar kala Betul kita nak tunggu dekat hitam pula okay. Sebab dia kalau memang kat tanah merah Sampai bila-bila sampai tanah, tanah merah Betul betul. Ha, so dia ada masalah dengan stigma masyarakat mm. -mm. sekarang ni Selalu memang macam tu lah Di okay. kalangan adik-adik kita akan kata Oh kubu mak masih merah Dah sebut mm. -mm. bincang harta mm. -mm. Ha, macam tu Benda-benda perkara macam ni Sepatutnya kita lebih kepada belakang dada Dan optimis lah ha, Sebab kita lebih kepada For the sake of the simati mati mm -mm. Instead of pada waris mm -mm. Jadi kalau macam berbalik kepada Isu kerohanian semua Seboleh-bolehnya simati ni Kalau meninggal Dia tidak meninggalkan sebarang harta lah Supaya dia orang kata apa lebih tenang dekat alam sana yeah, lah betul. Aa, jadi waris ada peranan yang besar kat sini sebenarnya mm. kalau mereka memahami ni dengan sewajarnya perkara yang orang kata lambat lah tak ekonomik lah kematian berlapis lah bergaduh ni seboleh-bolehnya dapat dielakkan mm. Aa, sebab okay. lagi baik ha kalau dapat dikekalkan tentang keharmonian tu lagi bagus lah baik-baik okay. Okay. Uh, ok jadi terima kasih sekali lagi Puan Syahidah atas perkongsian yang sangat berharga ni diharapkan perbincangan kita pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua semua. Jadi terima kasih sekali lagi Puan Aa. Jadi berjumpa kita lagi pada masa akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Aa. Terima kasih Puan Terima kasih Encik ya Okay.